Seorang penganggur direman 7 hari bagi membantu siasatan berhubung kes bunuh anak saudaranya sendiri di Felda Cerul 2 Kemaman semalam. Perintah reman dikeluarkan Hakim Mahkamah Sesyen Kemaman Azman Mustafa bagi membantu polis meneruskan siasatan berhubung kematian kanak-kanak perempuan berusia 2 tahun itu. Siasatan dilakukan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana disyaki membunuh. Dalam kejadian kira-kira 1:30 semalam, suspek dituduh melakukan perbuatan itu dalam sebuah rumah yang didiaminya bersama mangsa. Difahamkan suspek yang berusia 26 tahun menggunakan sebilah pisau pemotong sayur bertindak menikam dada kanak-kanak berkenaan. Mangsa Nur Hafia Aufa Muhammad Takudin dikejarkan ke Klinik Kesihatan Bandar Cheni Baru oleh ahli keluarganya sebelum disahkan meninggal dunia ketika menjalani rawatan. Suspek positif dada jenis metamfetamin turut mempunyai satu rekod jenayah lampau.